بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله فان اصدق الحديث كتاب الله khairul hady hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar aw kama qala al-mustafa sallallahu alaihi wasallam sebelum kita memulakan uh, sesi kita untuk pagi ini saya kongsikan saya kongsikan satu hadis yang diriwayatkan oleh uh, anas bin malik sebagaimana yang direkodkan oleh Imam Muslim dan Sahihnya menceritakan tentang satu faedah ayat daripada al-Quran. Sambil tu kalau rasa nak buka boleh buka al uh, Quran ke ataupun app uh, Quran untuk surah al-Hujurat ayat yang kedua. Surah al-Hujurat ayat yang kedua. Surah ayat ni Allah menyebutkan ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum. Surah al-Hujurat ayat yang kedua. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kalian meninggikan suara-suara kalian fauqa sautin nabi. Okey, lebih tinggi daripada suara nabi. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kalian tinggikan suara-suara kalian mengatasi suara nabi wala tajharu lahu. Okey, dan jangan terlalu kuat. Bil qauli ka jahri Seperti mana kata-kata kamu di kalangan sesama kita maknanya jangan kuat sangat suara macam kurang borak sama kurang so ayat ni turun ketika ayat ni turun Anas bin Malik bagi tahu menyebabkan ada seorang sahabat ni tiba-tiba hilang daripada pandangan yang lain nama dia Sabit bin Qais Okey tadi ayat sebut apa ayat dia sebut jangan tinggi dengan suara lepas tu tak tahu kenapa tiba-tiba ada seorang sahabat ni hilang Okey dan disebutkan bahawa dia bila dia menyuruh hilang daripada semua orang bersembunyi di dalam rumahnya dan dia menyebutkan waqala wa ana min ahli aku daripada kalangan ahli neraka kenapa pula tiba-tiba ni dan disebutkan wahtabasa ani nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia berlindung daripada berjumpa nabi sallallahu alaihi wasallam something wrong. Mesti ada benda yang menyebabkan dia terkesan daripada ayat tersebut. Sampai mengatakan habislah aku, aku ahli neraka. Nabi tiba-tiba perasan yang dia ni hilang. Dia tanya pada Sa'ad bin Mu'az, salah seorang sahabat yang lain, Faqala ya Aba Amrin, Masya'anu Thabit, apa hal dengan Thabit ni? Apa hal ni? Dia sakit ke? Istakah? Lepas tu Sa'ad tanya, Sa'ad jawab kepada Nabi SAW, innahu di jiran aku wa ma alimtu aku tak tahu pula yang kalau dia sakit setahu aku tak lah lepas tu sabit membagi tahu uh, oh, lepas tu uh, saat ni pergi ziarah sabit saat ni pergi ziarah sabit siapa yang uh, nyuruk tadi sabit dia sakit ke tak saat kata tak saat ni jiran dia nabi pergi tanya tentang sabit Okay, apa cerita sabit aku tak nampak-nampak dia so saat pun volunteer untuk pergi tanya apa cerita? Fadzakara lahu qaula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saat jumpa Sabit dan bagi tahu ni Nabi tanya pasal kau ni. Pastu Sabit jawab apa? Unjilat hadhil ayah. Ayat ni turun. Walaqad alimtum anni min arfa'ikum sautan ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan korang semua tahu suara aku ni tinggi. Suara aku ni kuat berbanding suara Nabi. Fa ana min ahli nar habihlah aku masuk neraka. Habihlah aku masuk neraka. Fa zakara dhalika sa'ad nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasu saat pun cerita kepada nabi jawapan habib tersebut dan lihat jawapan nabi. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bal huwa min ahli jannah. Malah dia sebenarnya daripada kalangan ahli syurga. Apa je yang dia buat? Tiba-tiba Nabi bagi satu respon yang menjadikan uh, tadi dia dia tengah cuak, dia tengah risau, dia, dia daripada kalangan ahli neraka. Disebabkan apa? Yang mana tiba-tiba lepas tu tiba-tiba tak dia tak masuk ahli neraka, dia malah hari syurga. Disebabkan sikap disebabkan respon yang diberikan hasil daripada ayat yang dia baca. Ayat yang dia baca. Ayat tu sebut apa? Wahai orang yang beriman, jangan tinggikan suara kamu berbanding suara Nabi. Ayat ni sebenarnya merujuk kepada kes orang-orang yang berbantah. Yang membantah, yang bergaduh. Yang mana sehingga ia mengganggu Nabi SAW dalam keadaan Nabi ada di hadapan mereka. Merujuk kepada isu adab. Bukan isu suara orang yang naturally kuat. Tapi dia memilih untuk terasa. Dia memilih untuk terasa terlebih dahulu yang mana sikap ini sekarang semakin tipis di kalangan umat Islam. Iaitu bila turun atau kita baca apa-apa ayat daripada Al-Quran, kita lebih terfikir dahulu, ha inilah orang ni yang merujuk kepada orang lain. Ayat ni merujuk kepada orang itu. Ayat ni merujuk kepada sekian-sekian, grup sekian. Yang mana itu bukan sikap yang diambil oleh para sahabat apabila berhadapan dengan mana-mana ayat-ayat Al-Quran. Baca je ayat Quran yang pertama terlintas dalam fikiran dia orang adalah diri dia orang sendiri dahulu. Aku buat ke ayat ni, aku faham ke ayat ni, aku beramal ke tak dengan ayat, aku jauhi tak larangan daripada ayat ni. Sebagaimana yang berlaku pada sahabat, sampai dia sendiri risaukan diri dia, habislah aku daripada kanan ahli neraka. Dan hanya kerana itu, dan Nabi katakan satu perkataan yang sangat positif di hadapan dia, Bal huwa min ahli jannah. Bagaimana interaksi kita dengan Al-Quran sepatutnya menjadikan kita semakin kehadapan dan semakin improve. Dan semakin jauhnya kita daripada Al-Quran kerana kita tidak mendahulukan diri kita untuk terkesan dengan Al-Quran, hakikatnya kita tak ada connection. We are losing that connection. Kita confused dengan macam-macam masalah berlaku sekeliling kita, pening, duk buka Facebook, duk buka Twitter, kepeningan-pening ni semua datang daripada mana? kerana loosenya connection kita dengan al-Quran. Salah satunya. Jadi kita usahakan saya mengambil uh, a maknanya kita kita cadangkan ataupun kita kita letakkan satu langkah paling tidak untuk kita nampakkan gambaran supaya kita lebih dekat dan faham apa itu Quran sebenarnya. Boleh jadi selama ni interaksi kita baca kan baca dan kita cuba datang aa, apa ni untuk aa, hadir kelas-kelas tafsir nak cuba tadabbur tapi kalau kalau cuba kita tanya pada diri kita adakah benar-benar yang asas seperti berapa lama sebenarnya Quran diturunkan dan aa, tiap, tiap hari ke ayat Quran turun kepada Nabi Setiap kali turun tu macam mana keadaan Nabi? Ada mesej masuk ke WhatsApp ke? Ada notification keluar ke? Masa tu dia tengah kelas ke dengan sahabat-sahabat? Macam mana sahabat dapat ayat-ayat tu daripada Nabi pula? Ada huruf-huruf terbang ke masa dia orang masa ayat turun tu macam pasal tiba-tiba nampak pasal dia melekat kat mana-mana buku ke dan setiap kali ayat turun tu berapa masa, berapa lama masa yang dia ambil? Sahabat-sahabat masa tu buat apa? Semua uh, Ayat turun ada announcement datang pasal semua kumpul ramai-ramai ke? Apa event-event yang berlaku semasa uh, sebarang ayat turun? Kenapa bila ayat turun dalam masa beberapa uh, tahun ini Lepas tu tiba-tiba dalam Quran susunan dia jadi lain? Okay Kenapa uh, nama surah ni nama ni nama sekian nama ni tapi ya baqarah lembu tapi satu surah tu cerita pasal lembu ke Surah Nabi uh, Ibrahim Surah Ibrahim dalam satu surah tu cerita Nabi, Nabi Ibrahim saja ke Kenapa dia tak macam buku-buku biasa kita nampak ni apa beza dia Jadi persoalan-persoalan yang yang kita boleh katakan kalau kita jadi budak kecil balik kita nak tanya soalan-soalan ni isunya kita semua dah besar dan kita perasan tahu semua benda dah jadi kita abaikan persoalan-persoalan yang sangat asas soalan yang sangat asas jadi daripada sinilah yang kita perlukan kepada asas ilmu Al-Quran ni Il, asas ilmu Al-Quran dalam keadaan sekarang juga ramai yang nak cenderung nak tahu lebih faham tentang agama kan dan bila ustaz-ustaz ataupun ceramah-ceramah berikan perkongsian tentang Al-Quran, lepas tu mereka keluarkan term-term istilah-istilah tertentu. Ayat ni dia maki, ayat ni dia madani. Tak berlaku nasah mansuh daripada ayat ni. Ayat ni telah, telah dimansuhkan. Aa, sebenarnya masa aa, pengumpulan Al-Quran, jam Al-Quran berlaku isu ni dan isu ni. Mus'haf, cerita terjemah, cerita tafsir. Apa? Beza pula semua benda tu. Jadi semua tu persoalan-persoalan yang sebenarnya dibincangkan dalam asas ilmu Al-Quran atau kita panggil ulum Al-Quran, ulum Al-Quran. Okay. Walaupun daripada, daripada istilah nanti dia macam nampak confusing juga ada satu masa satu masa nanti, tapi paling tidak kita nampakkan gambaran, oh rupanya ini channel laluan untuk nampakkan gambaran asas tentang apa itu Al-Quran dan kita faham konteks yang berlaku masa Al-Quran turun. Okay, masa Al-Quran turun. Sebab kita tak boleh bayangkan suasana Tuhan dan suasana kita. Kenapa pelik betul dia punya perumpamaan ni sebut cerita keldai lah, cerita unta. Mana ada kedai yang unta kat kita orang ni? Nak faham macam mana? Sebab tu kita nak faham tu berdasarkan konteks dia. Okay. Jadi itu semua persoalan-persoalan yang mana kita cuba untuk nampakkan gambaran daripada daripada sesi yang sebegini. Okey daripada sesi sebegini. Sebab tu uh, kita cuba gunakan rujukan ni iaitu daripada kitab Mabahith fi Ulum Al-Quran kerana Syekh Menaqatan okey uh, yang ni yang dalam bahasa Arab PDF dia pun ada dan kalau yang terjemahan saya setakat ni saya pernah jumpa dua ni dan saya sempat beli dua-duanya yang ni terjemahan dan cetakan pustaka Al-Kautsar okey Uh, saya dimaklumkan penganjur ataupun ada yang akan cuba uh, cari dan jual cuma tak pasti sama ada hari ni ada ke tak ada alhamdulillah dan ni pun ni saya beli lebih lama lagi pustaka jiwa apa pustaka jiwa tak tahu kacau ke jiwa dia ah uh, <coughs> okay. cara mudah memahami al-Quran cara mudah memahami al-Quran yang ni saya beli dulu kat pustaka mukmin pustaka mukmin Cuma apa saja yang bersifat terjemahan biasanya ada kita panggil apa loss in translation. Aa, sebab dia terjemahan. Kan? So aa, kemungkinan besar ada terjemahan-terjemahan yang tak berapa tepat dan kemungkinan besar kita pun baca apa yang dia nak cakap sebenarnya ini, tak faham. Okey, sebab ayat dia pun campur-campur banyak -campur, kebanyakan dua-duanya rasa bahasa Indonesia ni. Bukan bukan bahasa Malaysia. Atau kalau bahasa Malaysia pun bahasa Malaysia orang-orang orang lama kan. Bahasa Malaysia style lama sikit. Okey. So a uh, itulah latar belakang dan ujukan yang kita cuba pakai untuk sesi a uh, daurah ni dan of course uh, sebulan sekali ni jarak masa dia agak lama dan boleh jadi datang boleh jadi tak, boleh jadi ada halangan-halangan tertentu dan alhamdulillah kita kita cuba a uh, jadikan ianya dirakam dan uh, boleh dirujuk dalam masa ke semasa kan di sama ada di Facebook ataupun di YouTube nanti. Okey. Dan uh, apa lagi yang penting untuk kita tahu tentang ilmu Al-Quran atau ulum Al-Quran ni Dia macam ilmu-ilmu lain juga Dia bukan semua benda yang sekali dengar terfaham semua Okay Sekali dengar terfaham semua itu pun hampir jarang berlaku Kita pun pergi mana-mana kuliah pun Boleh jadi satu jam setengah, setengah jam yang kita dapat Kan Satu jam lagi dapat semua benda lain kecuali kuliah <coughs> Okay, so itu sebab tu kita saya cuba cadangkan untuk uh, sesi kali ini kita akan uh, buat setengah jam dan break, setengah jam break. Okay, nak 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 ringkaskan lagi malah dia memudahkan juga untuk buat potongan potongan, potongan edit video nanti. Okay, ramai yang tanya-tanya bila nampak link-link video darah-darah sebelum ni cakap 4 jam, tengok jumlah tu je dia dah down lah. Okay, so kita cuba buat lagi pendek dan uh, kalau ia lebih manfaat, insyaAllah kita boleh usahakan uh, gaya penyampaian macam tu untuk masa-masa akan datang. Apapun, kita akan terus masuk dan kita ada tiga bab. Sekolah ikutkan Dan ni total semua sekali yang, yang saya sempat kongsikan dalam grup telegram kalau siapa yang ada dalam tu. Kalau siapa yang tak ada dalam grup telegram boleh uh, dalam browser tekan je bit.ly slash daurah quran. Okay. So boleh masuk dalam grup telegram tersebut. Total bab dalam ni ada sekitar 25. Okay. Dalam ni maknanya topik-topik yang dibincangkan tentang ulum Al-Quran ada 25 bab. So setengah jam pertama ni nak go through skim jap. Supaya dapat gambaran. Okay. Bahagian pertama disebutkan kat sini dicerita pasal ulum Quran tu sendiri. Apa maksud ulum Quran dan macam mana berkembangnya ilmu Al-Quran. Okay. Hakikatnya masa zaman Nabi kita akan terfikir uh, adakah Nabi macam pergi baca ayat setiap kali baca ayat lepas tu dia explain panjang-panjang macam yang kita kita tafsir. Berlaku ke benda-benda macam tu? Okey. Istilah ni istilah tafsir ke takwil ke terjemah ke timbul tak masa zaman Nabi. Logiknya tak. Sebab apa? Sebab setiap kali ayat turun boleh jadi sahabat-sahabat faham terus itu bahasa dia orang dan diorang nampak berdasarkan apa peristiwa yang sedang berlaku. Jadi otomatik faham Tak perlu kepada penjelasan Tapi ada keadaan-keadaan tertentu Ada benda-benda yang tak jelas Sahabat akan tanya, confirmkan Dia akan bagi tahu dalam Qadimah nanti Dan bagaimana ilmu Al-Quran ni jadi buku Dia berkembang Lepas tu jadi macam Bila start tafsir Quran berlaku bila tak pentafsiran Quran berlaku dan bila lepas pentafsiran berlaku okey tafsir cerita nak explain Quran ilmu pasal pentafsiran al-Quran ni pula bila timbul. Sebab tu ilmu al-Quran ni dia ada nama lain banyak. Dia macam ada yang kata dia usul tafsir instead of ulum Quran dia sebut usul tafsir. So ulum Quran juga sebenarnya. Okay atau mustalahat at-tafsiriyah. Okay istilah-istilah tentang pentafsiran. Dia isu ilmu ulum Quran juga. So itu bab pertama dia akan bincang kita akan sentuh nanti. Pasuk kedua dia masuk dalam bab al-Quran itu sendiri. Kataan Al-Quran asal daripada kataan apa? Yang ni ni memang dia akan kuat bincang pasal isu bahasa Arab. Kita tak boleh nak elak hatta kita pergi mana-mana kuliah-kuliah agama pun dia akan sentuh isu bahasa Arab. Nak sentuhkan asas perkataan ni datang daripada mana. Okay? Jadi kita ambil kesempatan ruang-ruang pengajian-pengajian macam ni dan masa yang sama dapat input-input yang bantu untuk improve bahasa Arab. Jangan Uh, kita usahakan untuk elak diri kita daripada tutup peluang dan ruang untuk kita improve dari sudut bahasa Arab walaupun sikit. Sentiasa ada peluang. Sentiasa ada peluang untuk belajar bahasa Arab. Okey. Saya rasa kalau dulu-dulu pun masa sebelum saya aktif cebukan ni dalam bidang agama ni pun kebanyakannya sebab ikut kelas-kelas macam ni. Kuliah-kuliah tapi ustaz dok sebut benda dalam bahasa Arab dan kemudian dia terjemahkan makin lama saya kenal eh perkataan tu maksud dia ni, perkataan tu maksud dia ni. Jadi okay, disebabkan selalu kita dengar. Cerita pasal Al-Quran apa tu definition? Lepas tu cerita pasal nama dengan sifat Al-Quran. Sebab Al-Quran bukan satu tu nama je. Dia ada Al-Kitab, dia ada Al-Huda, Al-Shifa. Okay? Dan banyak lagi perkataan-perkataan lain dan sifat-sifat juga. Lepas tu, Syed Manak Qatan pergi highlight juga beza antara Quran, hadis Qudsi dengan hadis Nabi. Kenapa nak timbulkan bezaan pula? Sebab especially tentang hadis Qudsi. Sebab hadis Qudsi pun Allah cakap juga. Al-Quran pun Allah cakap juga So apa beza? Boleh tak dikutsi kita nak baca dalam solat? Sebab ayat Allah kata-kata Allah juga okay. So apa beza pula hadir kutsi dengan hadir Nabi Sebab dua-dua pun ada sanat Dua-dua pun Nabi yang baca kan Nabi yang cakap Ada beza tak? So itu akan dibincangkan nanti Bab ketiga yang kita akan sentuh hari ini Iaitu tentang Wahyu Siapa so, beza Quran dengan wahyu? Sebut wahyu kita selalu dengar wahyu-wahyu Semua so, sebut wahyu Tahu tak dalam, dalam Quran ada perkataan wahyu Tapi dikaitkan dengan syaitan yang memberi wahyu Ay. <laughs> macam mana syaitan boleh bagi wahyu? Kita akan jumpa ayat tu nanti okay. Perkataan wahyu ni perkataan yang perlu difahami dengan jelas Dan macam mana pula proses wahyu berlaku Especially dari sudut penghantaran wahyu So tiga peringkat dia akan bincang kat dalam buku ni. Allah bagaimana komunikasi antara Allah dengan malaikat? Macam mana Allah sampaikan wahyu tu kepada malaikat? Bukan malaikat sebagai perantara utama of course lah sebab dia sebagai sebagai uh, messenger ataupun uh, apa ni postman dia kan. Tapi ada juga kes-kes dia orang sebagai penerima mesej. Okay, untuk melaksanakan arahan Allah Yang mana wahyu ni bukan untuk masuk dalam Al-Quran Tak Sebab wahyu lebih umum Okay. dan ada dan peringkat kedua daripada uh, daripada Allah bukan bukan kepada malaikat tapi direct pada rasul berlaku juga communication darat Allah direct dengan rasul dan level ketiga kategori ketiga adalah antara malaikat dengan rasul malaikat dengan rasul so tiga bahagian ni dia akan bincangkan bagaimana proses-proses tu berlaku bagaimana proses-proses tu berlaku secara umum okey dan bab-bab seterusnya saya baca pantas je Dia akan bincang tentang maki madani Eh boleh tulis yang penting Nah, Tadi first apa? Okey lah. nak bagi ilang mengantuk antaranya juga Baik tulis kan First ulum Quran dan sejarah perkembangan dia Kedua pasal Quran sendiri Tulis kat form pun jadi lah <laughs> Okey Ketiga pasal apa tadi? Ketiga pasal wahyu Keempat dan Al-Ulum Quran dia akan bincang tentang perkataan dia, istilah dia maki madani. Maki madani ni apa benda pula? Okay, kita dengar perkataan maki, kita dengar selalu biasa perkataan al-maki, al-maki sebab duduk Mekah lah. Atau asal Mekah. Madani, madani. Okay. Mungkin ada pernah dengar nama ustaz-ustaz sekian yang hujung dia madani, madani tu kan. Sebab apa? Sebab dia sama ada membesar ataupun dia tinggal lama di Madinah. Tapi apa kaitannya dengan ulum Quran? sebab ada pembahagian yang yang paling ketara bila nak identify kategori ayat-ayat al-Quran nak identify kategori al-Quran yang paling clear yang paling senang nak mudahkan adalah isu kategori maki dan Madani. Apa benda detailnya, kita akan masuk bab tu daurah seterusnya. Ke kalau dapat sempat hari ni nak cep, nak lompat ke sini tak tahu tengok nanti. Kelima tentang bab kelima dia sentuh tentang ayat pertama dan ayat terakhir turun. Special satu bab-bab ni je Sebab tu bab ni pendek Ayat pertama turun yang mana? Semua duk cerita tahu lah kan Surah Surah al -al Al-Alaq Satu surah ke? Tak, sebahagian daripadanya okay. Ayat terakhir pula Jadi pembincangan Sebab ada perselisihan pandangan okay. Dan ni juga antara benda yang akan kita lalui Dalam daurah ulum Quran ni Iaitu nak berhadapan dengan isu perbezaan Pandangan Okey, Fik pun ada perbezaan pandangan. Ulum Quran pun ada perbezaan pandangan juga. Quran tak ada beza pandangan. Ayat dia fix. Tapi kefahaman terhadap Al-Quran, kita tak akan dapat lari daripada perbezaan. Okay. Itu keberapa bab? Bab lima, sekarang bab enam. Bab enam kita akan masuk bab asbab an nuzul Ini ni best. Okay. Bahagian ni topik antara yang menarik, best dan dia panjang. Okey, Kalau ikut yang terjemahan ni dekat dekat 20 30 muka surat. Asbab an-nuzul sebab kenapa ayat diturunkan. Apa peristiwa yang berlaku? Apa insiden yang timbul yang menyebabkan ayat tiba-tiba turun? Adakah majoriti ayat Al-Quran ada sebab nuzul yang menyebabkan ayat turun atau ada ayat turun tanpa sebab yang khas? Kalau ayat turun tanpa sebab yang khas, adakah ayat-ayat turun tanpa sebab? Saya teringat masa seminar divine speech dengan you know, Ustaz Nokman al Khan ada yang pergi tanya soalan tu uh, is there any verses that uh, doesn't have any reason for it to came down to reveal down Ustaz Nokman cakap yes of course So maknanya ada ayat yang tak ada sebab lah turun Innalillah Ustaz Eka Takkanlah ayat Quran tak ada sebab langsung Saja haji turun je Dia ada sebab yang sifat umum Maknanya apa? Memang Quran ni petunjuk Huda Tak perlu kepada ada Ada event baru ayat tu turun Allah nak diturun, Allah diturun. Okay. So ada keadaan-keadaan macam tu. Ni isu sebab nuzul. Ketujuh. Sebab nuzul, pasal ketujuh bab nuzul Quran. Penurunan Al-Quran. Macam mana Quran turun? Okay. Kataan turun tu pun ada isu juga nanti kadang-kadang. Kenapa turun? Kenapa tak naik? Kenapa tak terbang? Kenapa tak? Kata-kata lain. Tapi Allah sebutkan nazalah. Okay. Anzala dengan Nazala. Antara perkataan-perkataan. So penurunan Al-Quran macam mana? Berapa lama? Proses dia macam mana? Okay. Ada cloud storage ke mana-mana? So ada berapa peringkat? Dia turun kat mana je? Kenapa turun area situ je? Kenapa tak ada turun kat KL? Okay. So semua persoalan-persoalan tu yang bincang dalam Nuzul Quran. Bab 8 pun best. Iaitu Jamul quran iaitu macam mana pengumpulan dan penyusunan Al-Quran berlaku. Macam Quran yang kita ada sekarang ni Adakah ianya sebiji masa mana Yang ada masa zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Atau ada berlaku perubahan apa-apa ke Dengan ceritanya dulu tak ada Dulu tak ada printer kan So Diorang tulis huruf cantik-cantik macam ni juga ke dulu itu pengumpulan penerbitan Al-Quran dan bincangkan daripada zaman Nabi sampai zaman Uthman. Okey sampai zaman Ali. Lepas tu bab ke sembilan Yang ni yang boleh jadi ramai orang tak pernah dengar Iaitu disebutkan tentang penurunan Al-Quran Berdasarkan tujuh huruf Tujuh huruf Bukan banyak ke huruf Al-Quran Ni huruf bukan huruf Huruf yang kita faham Al-Ibata tu tak Huruf ni kita boleh kata dengan perkataan lain Dia dialect Isu dialect Sebab apa? Sebab rupanya bahasa Arab masa zaman Nabi disebabkan diorang ada banyak kabilah dan ada banyak dialek. Ada banyak dialek. Okey, macam mana kita kita ada dialek yang standard, BM standard kita sta BMKL KL kan. Okey. So BM Kelantan dengan BM Kedah dengan BM Melaka, so dia dialek dia ada perkataan-perkataan tertentu yang beza kan. So benda ni ditimbulkan. Benda ni Allah raikan menyebabkan timbulnya isu tujuh huruf dalam al-Quran. Okey, ketika wahyu diturunkan. Macam mana pembincangan dia? Ini tak tahu dah bulan depan ke bulan lagi satu kena datanglah. <laughs> Okey. Lepas tu baru dibincang dalam bab yang ke-10 tentang qiraat. Qiraat ni ramai orang tanya, kenapa orang tu sebut waduh duhe, Duhe duhe mana pula datang ni? Okey, kenapa orang sebut maliki yaumiddin instead of maliki yaumiddin? Kenapa ada orang sebut suratun anzalna kat sini sebut perkataan lain? Allahu nurus kat sini sebut Allahu nawwara So macam-macam lagi. Okey, so perbezaan yang itu pula itu isu kiraat. Kenapa kiraat timbul? Macam mana dia timbul? banyak yang dipegang, apa isu yang boleh tak yang yang ditolak, yang direject yang boleh percaya ya, apa masalah pula kalau pegang kiraat yang salah? Kita dah sebut juga bincangan masa dalam daurah atibian. At okay okey. 11. Kaedah-kaedah yang digunakan oleh ulama tafsir. Kaedah-kaedah penting yang digunakan oleh ulama tafsir. Okey. Yang ni ah kat sini dia agak berat sikit. Kita akan kita akan decide nanti sama ada kita akan bincang ke tak sebab dia perlukan banyak ilmu alat terutama tentang bahasa Arab. Ke-12. disebutkan tentang isu ayat muhkam dengan ayat mutasyabih. Ada ayat-ayat yang sifat dia jelas, senang nak faham. Dan ayat -ayat, ayat, ada ayat-ayat yang memerlukan kepada pentafsiran yang lebih detail. Seolah-olah macam kalau baca direct macam tu je boleh confuse ni, boleh salah faham ni. Okay? Jadi ulama decide untuk bahagikan yang mana yang betul-betul jelas, mudah difahami dan yang mana yang perlukan kepada uh, pendetailan. Okay? Pembutiran yang lebih lanjut. Pastu ada pula isu dalam bab yang ke-13. Bab 13 dah. Dah, salin tu semua ni oh, Bagus, kena salin <laughs> okay, Saya teringat guru kami salah seorang Dr. Mujtabah dia selalu sebut Qayyid dalam ilm dalam kitab Bila dia duduk tengah cerita, cerita, cerita Lepas tu, kita dah tengah blur pandang dia je Mana tu? Kau tulis ke tak? <laughs> okay. Ketiga belas tentang am dan khas Lafaz umum dan lafaz khusus Ada ayat-ayat Quran ni Bila dia sebut perkataan dia, dia umum Mana apa? Dia cover semua orang Tiba-tiba ada juga lafaz yang nampak macam umum tapi sebenarnya maksud dia khas. Khusus untuk orang tertentu. Dia sebut anas juga. Manusia. Kat sini manusia ni, ayat ni merujuk kepada semua orang. Tapi ada ayat lain masuk letak perkataan anas juga manusia. Tapi manusia kat sini sebenarnya khusus untuk orang tertentu. Seorang je. Macam nak tahu? Tu kita akan bincang dalam bab ni. Lepas tu cerita nasih mansuh 14 nasib masuk bagi laju lah lepas ni cerita panjang-panjang nanti masuk rambak tu kita masuk nasib masuk ni adalah isu ayat-ayat yang mana dia pernah turun tapi dah tak ada dalam Quran atau dia pernah turun dah ada dalam Quran tapi hukumnya tak di, tak lagi dipakai dah dipadamkan penggunaan hukumnya dengan ayat yang lain Okay, sebab ada ayat-ayat yang sama Sebenarnya ayat kat sini cakap hukuman dia ni Ayat kat sini hukuman yang ni Oh yang ni mansuh Tapi kenapa kalau dah mansuh Kalau dah tak pakai Diletak juga kat dalam Pun ada perbincangan dia kenapa Lepas tu ada cerita pasal mutlak muqayyad Ni bab ke berapa? 15 Mutlak Lepas tu perkataan lawan dia muqayyad Mutlak Ni susah sikit dalam masa Melayu kita nak adjust tapi kita ada lah air mutlak yang kita sebut. Apa yang mutlak ke air mutlak dengan air lain? Dia umum, dia bersih. So, jadi perbincangan sebab istilah ni istilah sebenarnya istilah dalam usul fiqh. Tapi kita kata simple dia macam ni. Kalau umum, lebih luas. Okay. Dan dia ada khas tadi kan. Lawan dia khas. So, kalau kita cerita umum manusia. Okay. Bila kita khususkan manusia yang... Uh, Uh, apa manusia yang tinggal di Malaysia. Okey, kita jadikan dia khas untuk orang yang tinggal di Malaysia. Dan bila dia tak manusia yang tinggal di Malaysia, sekarang ni kalau kita tambah pula manusia yang tinggal di Malaysia yang datang daurah Salam Dah ada tambahan sifat yang itu dah jadi muqayyad. Yang mana khas asalnya khas tadi tu dia dah turun pada uh, kepada level mutlak okey bila sekarang ni ada kita tengah banding dengan orang satu Malaysia satu Malaysia semua orang kita ikatkan dengan satu sifat tambahan iaitu yang datang daurah mana apa ramai yang tak datang daurah pun kan yang datang daurah so ini muqayyad okey kalau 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 kita conteng nak conteng ke ah uh, ha boleh kan tapi kotor nanti ah <laughs> Okey, nanti lain kali. So, am khas kalau simple ni kita kata macam ni, am khas bawah khas pecah dua mutlak muqayyad. Itulah. Okey. Am khas bawah khas pecah lagi dua mutlak muqayyad. Okey. So itu bab ke-15. Lepas tu bab ke-16 mantuk dengan mafhum. Mantuk dengan mafhum ni dia macam isu literal juga. Literal dengan apa yang difahami daripada Maknanya apa yang kita sebut mantuk daripada nutq, maknanya bunyi. Apa yang berbunyi itu apa yang kita faham daripada bunyi tersebut Ayat yang kita baca perkataan yang kita sebut dan apa yang pula kita fahami daripada ayat tersebut yang boleh jadi berbeza daripada apa yang kita dengar daripada bunyi. Okey. 16 mantuk mafhum. 17 best. Mu'jizat Al-Quran. Ataupun i'jaz Al-Quran. Kenapa perkataan ni tiba-tiba kat sini sebut macam ni? Kenapa dah, kenapa masa Nabi Ibrahim mimpi sembelih anak dia Ismail dia sebut inni ara anni azbahuka tapi maksud dia apa aku melihat dalam bentuk present tense ara tapi bila Yusuf bagi tahu mimpi dia ke ayah dia okey inni raaitu ahda ashara kaukaba i've seen past tense dua-dua cerita mimpi dua-dua cerita mimpi tapi kenapa yang dia ni cerita dari sudut present tense kenapa dia ni sebut dari sudut past tense so ni antara sifat ejas yang menyebabkan kita tak dapat nak sebab ejas ni kalau dari sudut bahasa ni dia macam buat yang kita rasa lemah dia macam baca ayat tu lepas tu puh, dia jadi kita tak dapat bayangkan macam mana Allah hebatnya susunan ayat Quran ini sampai sampai kita bu, hanya mampu untuk kagum je lah macam siapa boleh tiru itu ejas dari sudut balarah dari sudut balarah. Jadi, ada yang adjust pula dari sudut sains. Ada yang adjust pula dari sudut ilmu dia. Dan pelbagai lagi yang akan dibincangkan dalam bab ni. Lepas tu, 18 tentang... Tadi apa adjust kan? Mu'jizat. Ke-18 tentang perumpamaan di dalam Al-Quran. Perumpamaan di dalam Al-Quran. Okey. Kita habiskan bincang ni. Lepas tu, kita stop berehat sekejap. Perumpamaan banyak. Masalul ladina yunfikuna amwalahum. Okey. Apa lagi? Haa... Uh, Alam tarakai fadaraballahu mathalan kalimatan tayyibah. Allah buat perumpamaan pokok, Allah buat perumpamaan uh, dengan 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 keldai. Allah buat perumpamaan dengan itu ini macam-macam perumpamaan berlaku di dalam al-Quran. Dan apa maksud perumpamaan-perumpamaan ni? Okey dan bentuk-bentuknya. Ke-19. Sumpahan dalam al-Quran, bukan sumpahan yang kita faham dalam Melayu tu amat ah, sumpah ni maknanya ya, bila kita cakap demi Allah bila Allah sini sebut Al-Quran demi masa Allah sebut dalam Quran demi matahari. Dan ada keadaan kan itu Allah sebut demi kepada diri sendiri. Okay. La uksimu biyaumil la uks... Uh, macam mana disebut? Ada ayat-ayat yang berkataan uh, rabbika Kata Arab tu refer pada Allah balik Kenapa? Allah bersumpah dengan diri dia sendiri Okay So ini dibincangkan dalam bab Sumpah Sumpahan masalah pula masuk dia dalam sumpahan kan. Sumpahlah lah dalam Quran. Ke-20 bab perdebatan dalam Quran. Jadal. Ke-21 best. Kisah sul -kisah Quran. Kisah-kisah dalam Al-Quran. Kisah-kisah dalam Al-Quran. Apa kisah-kisah ni? Apa pengaruh-pengaruh dia? Macam mana jenis-jenis dia? Apakah faedah-faedah dia? Ke-22 tentang terjemahan Al-Quran. Boleh tak terjemah Al-Quran? Apa jenis-jenis sejemahan al-Quran? Okey. Ke-23 tentang tafsir dan takwil. Apa beza tafsir dengan takwil? Tafsir tu sebenarnya apa? Takwil tu apa pula? Ke-24 syarat-syarat dan adab bagi orang yang nak mentafsirkan al-Quran. Syarat dan adab bagi pentafsir al-Quran. Tak cukup syarat perlu kepada adab. Dan bab yang ke-25 Wah, oh, ada rupa nama sebenarnya. Bab 25 Perkembangan tafsir Dari masa ke masa Atau semasa ke semasa Dan last sekali Biografi ulama-ulama tafsir okay, Dia ceritakan apa ni, pengenalan pada kita Supaya kita kenal ulama-ulama tafsir Okay So uh, Setengah jam Dah lebih dah pun sikit Kita akan rest kejap Okey, tu pun dah padat. Bagi nampak isi-isi kandungan tu dan sambil kita break kalau ada apa-apa nak tanya boleh tanya.